Hai, Assalamualaikum. Saya Syikin daripada MENTERI PRINTING. Sekarang ni saya berada di Pasir Panjang. Sebenarnya hari ni saya nak pergi terjah dan juga rasa air street food yang terkenal dekat Terengganu ni, iaitu coconut shake. Jom ikut saya. Air coconut shake, sir? Ya. Ni lama dah ke jual air coconut shake ni? Sebulan dah, tapi dah promote lah. Sebab kita nak pandai mana marketing. Jadi slow sikit lah. Tapi ni pun air habis awal biasa daripada nasi. Dah biasanya buka hari ke kan? Hari Jumaat betul. Hari Jumaat je Hari betul. Sabtu buka. Pukul berapa biasa buka? Pukul 11 sampai pukul 2 lah biasa nasi. Habis-habis lah. Makan tengah hari akhirnya sekaligus. Terasa lalu? Boleh rasa lalu. Kira sedap dah. Tengok kan? Dia pakai wak je. Rasa orang kampung. Sedap bang, rasanya dia. Sedap lah. Sedap. Tapi saya rasa kalau ada stiker ni mesti lagi bagus bang. Sebab air sedap dah. Lama dah nak buat stiker tapi tak tahu nak buat mana. Molek kita tak sini Ayah coconut shake. Jadi orang kenal, orang tahu lah. Kita buat dekat MENTERI PRINTING. MENTERI PRINTING? MENTERI PRINTIng. Macam dengar nama tu. Saya buat stiker boleh? Abang nak buat stiker dekat MENTERI PRINTIng Okey. Sama cari. Abang, yang mari yang saya kabur nak buat stiker ke coconut shake abang siap dah? Siap tau. Boleh tegar tu. Cepat ke? Tak apa kita tegar. Okey, hari ni selesai satu misi kita untuk bantu usahawan makanan dan juga minuman untuk buat stiker. Hari ni kita terjah Ayah coconut shake. Selepas ni siapa pula? Nanti tunggu.